Kalau korang nak sampai kita jalan tu. Okey, kalau korang nak nak tengok wayang, cerita baru macam kita orang ni, nak tengok cerita baru ni, cari yang termurah. Ha, cari yang murah. Korang tengok mahal ke, 3D ke, jalan cerita tetap sama, jangan risau. Janji, kalau nak bajet-bajet tu, aku risau kena langgar kereta tu. Kalau nak makan tu boleh lah beli durian. Durian lu, nak tengok durian. Nak tengok durian. Durian lu. Dah. Kita orang dah beli tiket awal-awal lah kan. Beli tiket awal-awal lah. Kita orang tunjuk Okay, ciao kita orang ni. Kita orang kan tak beli makanan dulu, kita beli tiket. Kita orang untuk makanan macam ni. Lepih kan dulu. Lepih untuk nampak kau. Okay, kita masuk YouTube dulu. Kita orang budak je, mana ada. Kita cuba. Makan. Kau tak on lagi? Dah gila. Yalah tadi masa kau cakap dekat dah, superstar tu. Ni tiket dia. Okay, ni tiket dia.
Kitaorng tadi kan. Ini tiket dia guys. Ya, yeah, seat lah nombor 2. Seat bukan nombor 2, wayang nombor 2. Kitaorng punya cerita pukul 9. Kitaorng beli pukul 6. Awal kan. Awal dia. Awal gila ni. Panjat budak ni. Mana? Ha? Mana setan? Ha? Superset. Mau jimat? Buatlah macam kita orang. Jimat tu. Jadi sesiapa yang kat kawasan kawasan gudang tu dekat dengan Sri Alam lah. Dekat Sri Alam lah. Today. Today lah kalau korang muda. Kalau TGV RM18. TGV RM18 tu. Tapi itulah kalau korang rasa mahal. Okay, ramai nak lah kan. Ni budak-budak Easter lah. Kita tu. Okay, kita dah sampai. Sampai. Kamu dah pusing? Tak ada. Wah, nampak eh. Hujan. Ya. Ya, bebe. Ya. Kita nak pergi makanan. Penensula. Ya, Penensula. Here we go. Here we go. Saya. Saya. Kita nak tengok cerita ni lah. Tak apalah balik mampu. Yes. Ya macam. Hujah. Ini macam. Aku rakam sampai gini. Clear dulu. Oh ya. Clear dulu. Aku bagi dia korang. Ya maaf. Ni clear dulu guys. Dan jika dengar tu guys, kualiti tender tidak kurang RM10,000 dan tidak lebih RM100,000 atau dipenjara tidak lebih dari 5 tahun atau mana boleh rakam. Balik ya. Ramai zombie baru keluar. Ramai zombie baru keluar guys. Inilah tempat-tempat dia yang dah lama orang tinggal. Tak ada mengena je. No trespassing. So mama lu. Mama lu. Kita tak tahu nak buat apa lah. Kita pun lapar. Tapi kena dah. Mama. Rambut. Tapi cerita dia memang fair. Tapi kan kalau nak tahu lah, cerita dia memang fair. Dia macam banyak ni lemon ni kan. Kalau korang nak ikut supaya kita orang pergi hari ni rabu. Hari rabu murah kan. Rabu lah. Yang kalau kawasan apa tu bahasa gudang ni yang dekat dengan Sri Adam tu boleh pergi lah. Kita orang mama dekat dia. Ramsley. Manchester City lawan Watford guys. Malam ni apa pun terima kasih kepada yang nonton channel ni. Jangan lupa subscribe, like and share this channel. Yeah. See ya. Thank you. See ya. Peninsula. Here we come. 숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야 우리 생긴다면 같이 하자 다야 나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a up, I don't give a up. Yang patut ada orang bila selalu kita expect lain kan. Tapi bila korang tengok Peninsula ni expect lain. Kita orang malas nak spoiler dengan tidur lain. Jadi kalau korang kalau korang nak tengok semangat review pasal filem tu lah. Kalau nak tengok review pasal filem saya letak link dekat description. Dan ini channel YouTube dia. Dia buat channel ini dia channel YouTube dia. Saya okay, ciao, bye.